Syed Sadiq dibebaskan, PMX tidak marah dia dibakar, Cepat Ekspres terlalu cepat, kempen Azam Baki tidak berakhir dengan daim dan pelajar Malaysia luar biasa. Inilah intipati berita untuk Minggu 22 Jun ke 28 Jun 2025. Anda bersama saya, Prabak Ganesan dan ini adalah Kuasa Live. Syed Sadiq bebas. Kenapa dan apa seterusnya? Mahkamah Rayuan memutuskan bekas Menteri Syed Sadiq Syed Abdul Rahman tidak bersalah dan terlepas daripada hukuman penjara tujuh tahun serta dua sebatan atas kesalahan pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram yang melibatkan dana Angkatan Bersatu Anak Muda Armada. Berita ini menggemparkan tetapi apa implikasi besar di sebaliknya dengan Syed Saddiq dibebaskan. Satu perkara yang amat mengejutkan adalah keputusan sebulat suara yang berpihak kepada Syed Saddiq. Hakim Nurin Badarudin menyebut Hakim Mahkamah Tinggi gagal menilai keseluruhan keterangan yang dikemukakan dan menyebabkan kekilafan ketika membuat keputusan mensabit dan menghukum plediu keputusan ini menambah kesukaran bagi pejabat ketua peguam negara jika mahu merayu keputusan ini kepada mahkamah persekutuan namun yang lebih pelik selepas keputusan mahkamah diumumkan Azam Baki, Ketua Pesuruhjaya SPRM, menyatakan tekadnya untuk membawa isu ini ke Mahkamah Persekutuan. Keputusan kini di tangan Pejabat Ketua Peguam Negara. Jika Peguam Negara mengikut kehendak Azam, kerajaan bakal berdepan kesukaran untuk memberi jawapan yang menyakinkan kepada soalan, kenapa? Sebab Mahkamah Rayuan bukan sahaja memihak kepada Syed Saddiq, tetapi juga menegur Hakim Mahkamah Tinggi malah melemparkan kritikan kepada pihak SPRM. Menurut Hakim Mahkamah Rayuan, bekas penolong Bendahari Armada, Rafiq Hakim Razali, mengubah suai keterangan untuk menyenangkan SPRM yang nampak seperti menekannya. Implikasinya dari sudut politik, parti muda bakal lebih lantang Pemilihan pucuk pimpinan tertangguh sekian lama seolah-olah menunggu Syed Saddiq selesai dari masalah mahkamah. Selepas Syed Saddiq didapati bersalah oleh mahkamah tinggi pada November 2023, dua tahun lepas, Syed Saddiq menarik diri daripada kepimpinan parti. Timbalannya, Amirah Aisyah Abdul Aziz mengambil alih. Sejak ketiadaan Saddiq, parti muda tidak menyertai mana-mana pilihan raya kecil ataupun mengadakan protes besar. Semalam, Amira menawarkan semula kepimpinan parti kepada Syed Saddiq selepas mesyuarat majlis tertinggi parti bermesyuarat. Tetapi Saddiq tidak akan selesa hanya diberi jawatan presiden. Dia akan mahukan pemilihan parti dipercepatkan supaya mandat baru boleh di uh, perolehi oleh dirinya. Dari segi peribadi, kemunculan selebriti Bella Astila di setiap sesi perbicaraan mahkamah rayuan serta imej-imej yang menunjukkan dia rapat dengan keluarga Syed Saddiq hanya akan memperkuatkan spekulasi mengenai hubungan mereka dan mungkin lebih banyak perbualan tentang mereka menuju ke pelamin. Malah media luar negara pun mula memetik tentang hubungan mereka. More best dalam masa akan datang? Tidak pasti. Tetapi tidak tersoal yang SS Syed Sadiq... kembali ke politik Malaysia. Bakal lukisan Anwar di KK, PMX minta kerajaan tidak menghukum pelajar. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa pelajar yang terlibat dalam insiden membakar karikatur beliau tidak akan dikenakan sebarang sekatan akademik. Perdana Menteri mengulang yang dia sebagai bekas aktivis mahasiswa dan reformis sentiasa mempertahankan kebebasan bersuara seperti termaktub dalam perlembagaan Malaysia. Sebelum kenyataan daripada Perdana Menteri itu, pihak polis Sabah telah menahan tiga aktivis mahasiswa yang terlibat. Antara yang ditahan penyelaras gempur rasuah Sabah 2.0, Fadil Kasim, mempertahankan perbuatan tersebut membandingkannya dengan demonstrasi yang diketuai oleh Anwar pada 1970-an yang melibatkan aksi bakar buku. Menteri Pengajian Tinggi Zamri Abdul Kadir juga menyatakan dia akan akur dengan keputusan PMX dalam hal ini. Nampaknya para pelajar ini selamat untuk masa ini. Namun insiden ini membawa perkembangan yang berbeza. Ketua Pemuda AMNO Akmal Saleh sebelum ini menggelar pelajar-pelajar di KK yang terlibat dalam protes ini sebagai bacol dan bodoh. Kumpulan Federasi Pemuda Kebangsaan tidak setuju dengan pendirian Akmal dan menghubungi pemimpin sayap pemuda AMNO ini. Setelah beberapa perbincangan, dipersetujui yang penyelaras kumpulan Muhammad Fakrul Radzi Cairo Rijal akan berdebat dengan Akmal pada 1 Julai di Rumah Mandiri Petaling Jaya. Kalau ada masa turunlah kita boleh dengar uh, Akmal Saleh berdebat dengan orang muda. Akmal yang merupakan doktor perubatan bukan graduan tempatan. Dia belajar di Russian State Medical University. Sekarang kita faham kenapa ketua pemuda UMNO ini kelihatan garang terhadap semua orang. Dia punya gaya seperti Vladimir Putin. Cepat ekspres terlalu laju. JPJ keluarkan senarai mereka yang rajin kutip saman untuk mempercepatkan reformasi dalam sektor pengangkutan berikutan dua nahas yang melibatkan pelajar UPSI dan FRU dalam tempoh dua bulan lepas, Kementerian Pengangkutan kini mula bertindak. Senarai pesalah laku pengangkutan mula dikeluarkan dua hari lalu. Menurut Menteri Pengangkutan Anthony Locke, pihak berkuasa telah mengenal pasti 11 pengusaha lori dengan lebih 1,000 saman tertunggak serta 17 pengusaha bas ekspres dengan 200 saman tertunggak. Senarai ini juga mendedahkan syarikat pengutip sampah KDEB yang berpusat di Selangor memiliki 22,000 saman tertunggak. Tindakan baru ini dilihat sebagai satu amaran keras kepada pengusaha dalam pengangkutan. Cepat ekspres sendirian berhad nampaknya terlalu cepat kerana memiliki 540 saman tertunggak. Syarikat ini beroperasi di selatan, timur dan tengah Johor. Dan tidak mengejutkan mereka tidak pantas menyelesaikan saman-saman tersebut. Sementara itu, pengarah urusan KDEBWM, syarikat pemutih sampah di Selangor, Aramli Mohamad Tahir menjelaskan bahawa kebanyakan saman tersebut telah dibayar. Dia berkata sebanyak 23218 saman bernilai 2.37 juta telah diselesaikan sepanjang 10000 pengoperasian KDEBWM. Soalan sebenarnya bukan soal sudah bayar atau belum. Kenapa syarikat pengutip sampah mengumpul 23000 saman dalam tempoh 10 tahun? Ini bersamaan dengan 2,300 saman setahun atau lebih kurang 6 saman sehari. Ramli menjelaskan bukan semua saman berkaitan dengan kelajuan. Ada juga yang melibatkan isu hubungan vendor. Tetapi yang menjadi persoalan utama adalah jika saman terus bertimbun, mungkin ada masalah yang lebih besar dalam syarikat dan proses pengutiapan sampah di Selangor. Lori sampah pun boleh membunuh. Pengerusi KDEB adalah eksko kerajaan tempatan Selangor Eng Sulim. Manakala antara ahli lembaga pengarahnya adalah seorang lagi eksko negeri Fahmi Dikatakan malang tidak berbahu tetapi di Selangor mungkin malang lori sampah berbahu. SPRM terus aktif menyiasat toko-toko kebangsaan baik yang baru maupun yang lama. Tiga cerita semuanya pedas. Walaupun Mahkamah Tinggi telah menangguhkan tindakan untuk melucutkan harta bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin di London minggu ini, SPRM tetap mengambil langkah untuk menyita menara ilham yang dimiliki juga oleh keluarga Daim. Daim sendiri meninggal dunia tahun lepas. Selain itu, minggu ini juga menyaksikan penahanan dua adun Sabah bersama seorang whistleblower yang disyaki terlibat dalam kes rasuah. Kes ini dijangka akan dibawa ke mahkamah dan keputusan yang dicapai boleh memberi impak besar terhadap pilihan raya negeri yang dijadualkan tahun ini. Dua ADUN ini ditahan bersama ahli perniagaan bernama Albert T, tetapi nama dua ADUN yang ditahan tidak diberitahu. Tetapi nama-nama ini akan diketahui bila kes ini akan dibaca di mahkamah pada 30 Jun minggu depan. Beranjak ke kes melibatkan Perdana Menteri ke-9 Ismail Sabri Yaakob. Setelah beberapa kali dipanggil ke pejabat SPRM, penyiasatan terhadap beliau kini berakhir. SPRM akan menyerahkan kertas siasatan kepada pejabat peguam negara. Pada masa yang sama, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki menyatakan bahawa pihaknya akan memohon untuk melucutkan wang sejumlah 170 juta ringgit dalam pelbagai mata wang serta jongkong mas bernilai 7 juta yang ditemukan dalam penyiasatan berkenaan dengan Ismail Sabri. Langkah ini menunjukkan ada elemen jenayah yang sedang disiasat oleh SPRM dan persoalan utamanya sejauh manakah bekas Perdana Menteri Ismail Sabri terlibat dalam kes ini. Hanya Azam Baki tahu jawapannya pada masa ini dan bakal diketahui oleh rakyat Malaysia. Keputusan STPM, pelajar Malaysia tiada yang lemah, semuanya handal. Berita yang mungkin tidak seksi tetapi tunggu dahulu penjelasan kami daripada kuasa live. Keputusan Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM 2024 diumumkan minggu ini dan mencatatkan purata nilai grade keseluruhan PNJK National sebanyak 2.8, tertinggi sejak peperiksaan itu diperkenalkan. Pengungsi Majlis Peperiksaan Malaysia, Profesor Dr. Muhammad Amin Muhammad Taf berkata angka ini merupakan peningkatan sebanyak 0.01 mata berbanding tahun sebelumnya. Selain itu, seramai 1,266 calon ataupun 3.06% memperoleh PNGK 4 Perfect Score. Peningkatan sebanyak 150 calon berbanding tahun 2023. Ini merupakan rekod terbaik dalam sejarah STPM juga. Namun ini bukan sekadar tentang pelajar cemerlang, yang lebih penting, prestasi keseluruhan calon telah meningkat, menandakan pencapaian sistematik yang lebih luas. Menariknya, peningkatan ini berlaku konsisten saban tahun, tidak kira siapa yang memerintah kerajaan Malaysia. Ini membawa kita kepada persoalan besar, jika kualiti pelajar kita semakin meningkat, kenapa gaji purata tidak menunjukkan perkembangan yang sama? Mengapa pula penerimaan graduan dalam pasaran kerja tidak semakin rancak? Sebab pelajar-pelajar STPM ini yang handal yang menjadi graduan kita. Ada jurang yang jelas antara prestasi pendidikan yang didakwa meningkat dengan realiti pasaran kerja. Sektor awam dan swasta semakin bergantung kepada pekerja asing termasuk dalam bidang seperti call center dan operasi perniagaan BPO. Ironinya dalam masa yang sama, graduan tempatan bergelut dalam ekonomi gig untuk menyara hidup. Perlu diingatkan, sepanjang pandemik COVID-19, kelas-kelas di Malaysia antara yang paling lama ditangguhkan. Ramai pelajar terpaksa belajar dari rumah hanya menggunakan smartphone. Malaysia pula tidak mengaturkan program khas berskala besar untuk menangani kesan pembelajaran akibat pandemik tidak seperti banyak negara lain. Namun anehnya, prestasi pelajar kita terus menunjukkan peningkatan. Patutkah kita gembira atau wajar kita curiga? Antara sistem pendidikan dan industri, pasti ada pihak yang tidak bercakap benar. Anda menonton Intipati Berita untuk Minggu 22 Jun ke 28 Jun 2025. Kes-kes korupsi akan menjadi tumpuan utama dengan berakhirnya separuh pertama 2025. Berjumpa kita sekali lagi minggu depan untuk separuh kedua tahun 2025. Saya Prabangkan Henson dan sehingga berjumpa lagi. Bye!